先，找到了前出。Hadirin saudara para pemberita, para semua yang menyokong hijau, salam bersih, salam hijau. Tuan-tuan, pada hari ini kita berkumpul. Sebab apa? Sebab ini melibatkan isu negara, isu kesihatan, isu tanah air kita. Walaupun kita pada hari ini ada kerja penting, kena cari makan. Tetapi, oleh kerana demi sayang negara kita, tanah air kita untuk satu kawasan yang bersih, maka kita bersama-sama untuk bantah adakan linus. Bantahkan ada benda-benda sisa yang membahaya kepada kita. Betul? Kami, cik ada tanggung. Kami, 来自四面八方的反山来反西土热爱我们国土环境的朋友们，大家早上好。今天我们知道有很重要的东西，我们要找吃，我们要生活，但是为了国家，为了我们的国土，为了我们生活子子孙孙，再小的国事也是我们的大事，对吗？今天pada hari ini kita menunjukkan satu gerakan bahwa kita meminta ataupun menyuruh pihak pemerintah memberi perhatian kepada suara rakyat kita. Kalau tidak, kita masih ada satu kuasa pada PRU ke-13. Kita rakyat Malaysia, kita meminta secara demokrasi, betul? Pada hari ini kita berdiri aman, kita sebagai satu rakyat Malaysia, kita mempunyai satu hak untuk memberitahu pihak kerajaan. Kita tak mahu lainan, kita tak mahu silent, kita tak mahu apa-apa cua yang membahayakan kepada kesihatan kepada kita. Jadi pada hari ini juga YP Leong tidak dapat hadir kerana jalan Seri Telemong telah dibanjiri oleh air. Sebab itu dia cakap lain kali, bukan saja mahu kereta tapi mahu standby itu berhabis supaya boleh sampai di sini. Inilah keadaan pada hari ini. Baru-baru Kuantan pun kena dilanda dengan banjir kilat. Inilah memberi satu amaran, satu isyarat bahawa kita dalam dunia ini satu dunia saja. Kita Malaysia satu Malaysia. Kita mesti mahu sayangkan kita punya sungai, kita punya tanah, kita punya perubahan. Itu yang kita minta. Jangan kita cari wang saja tanpa menghiraukan kehidupan kita. Kita punya tanah air kena jaga bersih. Tuan-tuan, 各位亲爱的同胞，我们要求很简单。今天马来西亚是一个民主国家，我们人民在这边和平聚会，政府是人民选出来的，我们要求政府真正的要求的关注。我们要反吸毒的原因有这个辐射，有这个危害我们身体的废物，这个我们不要。所以如果不是呢，今天我们的机会呢是呼吁人民。一个虽然很小的动作，大家集合在一起，但是可以通过你们手中这一票否决，不要这个稀土带宽单，可以吗？否决这个三月财经在劳务，否决这个自由国化在彭格兰。我们的要求，下一届我们投出的政府一定要爱护我们的国土，不要有水灾，不要有人祸，不要有辐射，我们一起来保护我们的子子孙孙，好吗？你们的今天的决定，你们的手中这一票，是我们以后子子孙孙的保障。谢谢各位，谢谢。